Kementerian Pendidikan Tinggi menafikan dakwaan kononnya syarat ketat pinjaman dan biasiswa menjadi faktor pelajar lepasan sijil pelajaran Malaysia SPM tidak memilih untuk melanjutkan pengajian di peringkat institusi pengajian tinggi IPT. Menterinya Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin menjelaskan hal itu kerana pelbagai inisiatif telah diperkenal seperti program pembangunan siswa sulung keluarga Malaysia iaitu sulung, kemudahan pinjaman seperti di bawah Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN hanya berdasarkan kepada pendapatan ibu bapa. Saya ingat pelajar yang tak nak masuk SPM tu mungkin yang tak lulus daripada tingkatan tu ataupun tak cukup dia punya tu, ataupun dia mohon pilih satu subjek yang tak sesuai dengan kelayakan dia. Itu je. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas dakwaan Persatuan Mahasiswa bahawa syarat ketat dikenakan untuk permohonan beasiswa atau pinjaman menjadi faktor yang menyebabkan ramai lepasan SPM memilih tidak melanjutkan pengajian di IPT.